dalam konten uh, yang saya tengok kandungan-kandungan di social media yang mana rata-ratanya saya sebut dekat sini adalah sifat pas ni yang suka bercakap soal syurga dan neraka eh. tapi sedar tak eh, neraka pertama yang mereka ugut ni ialah rumah tangga orang eh. daripada awal daripada atas tadi saya saya scroll eh, dan saya bacakan juga apa, perkara yang terkandung di dalam bai'ah itu eh, yang mana saya boleh tafsirkan eh, yang mana sebelum ini pas suka su sebut surga neraka eh. tetapi perkara pertama yang diorang bawa ni adalah neraka dalam rumah tangga ok apatah lagi ada yang uh, mengiyakan cerai talak tiga sekiranya keluar parti. Baik. Yang mana wakil rakyat yang calonnya daripada PAS. ini cerita pasal PAS dulu. Eh, yang mereka ni dikendaki untuk melakukan bai'ah Eh, ataupun taat, sumpah taat setia kepada parti ini yang mana dalam uh, kandungan bayat itu dikaitkan dengan lafaz talak bersyarat dia bersyarat eh abang Sazali eh? jika keluar pas eh pertama kedua lawan keputusan parti okey ketiga eh lompat parti maka secara otomatiknya gugurlah talak. Jatuhlah talak ke atas isteri dan juga isteri-isteri. Ya, -isteri. gugur talak tu. Tak pasal-pasal, Tak Tak sebenarnya. Hari ini masih lagi suami isteri tiba dapat satu kenyataan terpati gugurkan keahlian dia, maka ber tergugurlah juga. Pada saya ini tak adil sebab isteri ni tak bertanding pada pilihan raya. Eh? Isteri ni ada yang di kalangan mereka eh, ca, apa isteri-isteri calon PAS ni tak masuk pun PAS. Tapi yang dihukum adalah isteri. Eh? Ini adalah satu perkara yang mana dia meletakkan wanita isteri ni sebagai taruhan. Eh? Saya dah sebutkan apa tadi. Yes, tak pasal-pasal janda kan tak pasal-pasal. Talak dalam Islam eh. Ia memang halal. Eh? Tetapi yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Halal. Eh? Tapi dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab halal dia sebab menghalalkan perhubungan. Dibenci sebab meruntuhkan apa perhubungan itu silaturahim ni. Eh? Dalam prinsip uh, fikah. Eh? fiqh eh fik. Tak perlu jadi ustad lah saya nak cakap Contohnya pasal talak, eh? yang mana halal tu tadi, yang mana talak tu paling dibenci oleh Allah. Eh? Yang hanya digunakan bila eh? pertama darurat rumah tangga, kedua ada masalah antara suami dan juga istri, ketiga yang mana talak tu digunakan apabila satu keadaan itu yang tidak boleh diselamatkan lagi. Eh, tak boleh nak selamat tak boleh nak selesai maka talaklah satu jalan yang terakhir sekali tetapi dalam soal politik keluar parti itu disamakan dengan darurat rumah tangga eh, logik tak eh, ada beza pendapat dalam politik eh, secara tak langsung disamakan dalam zina contohnya ataupun mengundi parti lain contohnya ataupun memilih parti lain disamakan secara tak langsung nusyus bagi seorang isteri ya ini adalah bukan di dalam fik, tapi ia adalah satu bentuk politik yang bagi saya politik yang sangat-sangat menyedihkan sadis kalau talak ini terus diamalkan ya baik Uh, sedara-sedara ulama-ulama uh, uh, dia tak benarkan untuk berlaku zalim lebih-lebih uh, lagi kepada isteri bila ada perkara yang berlaku seperti yang kita bincangkan tadi uh, seolah-olah meletakkan syarat di dalam talam uh, di dalam politik dan saya saya yakin ulama-ulama ni dia bersepakat bila saya teliti kenyataan daripada Dr Mazhar berkaitan tentang talak dalam sumpah bayar yang tidak boleh digunakan ya untuk nak paksa digunakan untuk ugut digunakan untuk memanipulasi digunakan untuk kepentingan dunia, kepentingan duniawi. Maksud kepentingan duniawi, soal kuasa. Sedara-sedara. Ini saya baca dalam tempoh yang tadi. Jadi, kalau talak ni digunakan untuk nak menakut-nakutkan orang. Digunakan talak ni untuk nak uh, mengugut orang demi kuasa. Pada saya itu bukan satu bentuk hukum yang diperintahkan oleh Allah SWT. Dan ia bercanggah dengan fitrah manusia. Dan apakah itu sebenarnya? Itu adalah hukum Fir'aun. Itu hukum Fir'aun. Memaksa. Tidak beri kebebasan. Tak apalah mungkin ada yang tidak setuju. Yang mana saya tengok hampir kesemua kenyataan yang dikeluarkan oleh pimpinan PAS yang menjadikan isteri sebagai satu cagaran politik. Kita lihat dari sudut kemanusiaan. Kita boleh fikir kot, yang mana seorang isteri ni, dia tidak menandatangani bayah tu pun. Sedar tak? Yang tanda tangan baik ah ni hanyalah suami dia saja. Dia mungkin bersetuju, mungkin tak bersetuju. Dia tidak turunkan tanda tangan tu sekali. Maksudnya dalam keadaan ini dia tidak diberi ruang, tidak diberi suara dan dia tak tahu apa-apa tiba-tiba dia kena cerai. Tetapi sumpah baik ah talak ni digunakan sebagai satu tebusan politik eh. Yang mana maruah ini digunakan, digadaikan demi masa depan politik suaminya. Contoh, Dan mana nasib anak-anak yang ada anak-anak turut menjadi mangsa. Sederhana. Ini apa yang saya lihat dalam tempoh yang dalam 20-30 minit yang lepas. Saya meneliti semua kenyataan yang dibuat oleh pimpinan PAS. Pas bercakap pasal nak lindungi wanita. Eh? Pas nak mengangkat martabat wanita. Eh? Tetapi saya rasa dengan sumpah baik ah ni dia jadikan wanita ni sebagai bangsa pertama yang mereka korbankan dalam keadaan tak sedar. Iaitu isteri ahli di sini. Dalam keadaan tak sedar, dia telah mengorbankan isteri ni dan dalam keadaan tak sedar secara tak secara tak langsung dia telah menjatuhkan martabat wanita. Eh. Baik. Bai'ah dalam Islam ni dia tidak dia tidak sama dengan bai'ah di dalam parti politik seseraya. Tak sama. Eh? Angkatlah sumpah ataupun turunkan tanda tangan. Buat angkat sumpah depan presiden tak sama bai'ah Islam dengan uh, bai'ah politik bay'ah dalam Islam eh, yang mana disebutkan eh, daripada beberapa sirah perjuangan Nabi eh, ia bertujuan waktu itu untuk urusan negara eh, untuk urusan negara tidak disebut untuk politik, tak ada tetapi parti politik ni, khususnya PAS ni dia merupakan satu organisasi ya, di dunia je ataupun bersifat duniawi ya, dan dia boleh jadi menang, dia boleh jadi kalah dan dia boleh jadi salah dan satu dia boleh terbubar juga. Ha, itu lagi satu persoalan. Ha, selain daripada kalau wanita tu yang dipecat, uh, kalau dia sebagai ahli parlimen contohnya, adakah suami dia juga terpecat? Ini saya nak tanya juga kalau parti itu terbubar, kerajaan bubarkan parti itu, adakah seluruh anggota ataupun ahli dia dipecat? Saya rasa ha, ini satu bentuk satu persoalan ini. dalam ketika saya bercakap. Ialah. Jadi dalam hal ini, adakah PAS ini parti politik atau PAS ini kita boleh samakan dengan khalifah zaman Rasulullah? Adakah Presiden PAS itu maksum? Saya rasa. Kalau parti PAS kalah, pilih raya lah eh, contohnya. Jadi, apa contoh lah kalau saya sebutkan tu, kalau PAS tu, parti tu terbatal pendaftarannya, maka seluruh ahli PAS itu akan terlucut secara otomatik. Eh. Termasuklah wakil-wakil rakyat dia kan. Saya nak sebut semua wakil rakyat PAS tu, adakah uh, istrinya tergugur dengan talak? Sedara-sedara itu diri itu juga menjadi satu persoalan saya selain pada tadi yang apa disebutkan oleh saudara kita ni sahabat kita persoalannya adakah uh, kalau perempuan tu jadi wakil rakyat kalau perempuan itu ataupun wakil rakyat itu dia letak jawatan ataupun dia lompat parti ataupun dipecat, adakah suaminya uh, tercerai <analogy> tapi sebenarnya talak tu di tangan suami uh, jadi jawapan saya saya boleh agak jawapan tu dia cakap mungkin boleh jadi tidak tidak berlakulah perceraian dengan suaminya. Eh? Kerana talak tu di tangan suami. Jadi maksudnya sumpah bai'ah ni kita boleh bertikai. Sumpah bai'ah ni tidak sempurna. Suka ba sumpah bai'ah ni dia menekan especially kepada wanita. Eh? Baik. Setelah saya lihat eh, berbagai kenyataan saya tak nampak sebarang kenyataan bahawa PAS ini atau uh, pernah keluarkan uh, fatwa rasmi untuk membatalkan talak, malah yang banyaknya mengiyakan. Dan dalam isu ini, berat isu ini, tak pernah PAS ini, ini nak bersihkan kemelut ini, isu ini daripada dulu sehinggalah sekarang. Sehinggalah menjadi perdebatan kita di dalam room ini. Maksudnya dia diam. Dia diam. Okey. Bila diam, bila pas diam, maksudnya apa? Dia salah. Dia salah. Sedang-sedang eh. Dan saya cabar, kalau ini fitnah, paslah sepatutnya yang paling bising dalam isu talak ni. Baik ah cerai isteri talak tiga ni. Tapi mereka senyap mereka senyap sebab yang bising tu nanti akan jadi air dalam hati dia sampai, sampai baik ah hingga boleh tertalak bukan ajaran sesat ke, yes itulah saya nak bincang sedikit tadi saya dan sahabat-sahabat kita baca beberapa kenyataan dan juga beberapa video yang saya dapat lah baik, saya nak bincang tentang kesan jangka masa panjang. Orang ni akan benci Islam kerana pas. Saya rasa. Orang ni akan mentertawakan Islam ni kerana pas. Saya rasa. Kerana walaupun hanyalah sekeping sumpah ah ni. Saya rasa ramai yang akan gelak ramai yang menyindir. Dan orang akan nampak Islam ni keras. Kalau tengok pada kenyataan ataupun kepada eh uh, kandungan bai'ah tu dan orang akan nampak Islam ni suka mengugut. Dan orang akan nampak Islam ni uh, dia suka memusnahkan institusi keluarga. So, uh, sedangkan yang rosakkan Islam ni adalah parti politik. Yang rosakkan Islam ni adalah PAS. Yang mana PAS ni menjadikan agama ni sebagai perisai. Menunggang agama ni. Baik. PAS tak mengislamkan politik. Tetapi PAS ni dia mempolitikkan Islam ni. Walaupun hanyalah satu keping surat baik ah, akuan sumpah taat setia jadi itulah apa yang saya nampak, apa yang saya baca, apa yang kita semua uh, tengok eh. dan uh, inilah yang berlaku, inilah perkara yang sepatutnya kita tegur dan yang menghairankan tak seragam. Di negeri Kelantan, talak tiga. Di negeri Perlis, talak satu. Di negeri Terengganu, tak ada talak tiga pula. Eh. So, saya nak simpulkan kat sini adalah baik ah eh, cerai talak eh, adalah satu perkara yang tidak berakhlak satu perkara yang tidak mencerminkan uh, kemanusiaan eh, keperimanusiaan eh dan tidak bersifat makkasif eh. seterusnya eh, tidak menunjukkan roh ataupun jiwa dalam agama Islam selarasnya eh. Mungkin saya, saya tidak setuju dengan pandangan saya. Tapi inilah hasil yang saya lihat se, sepanjang 5 ke 15 minit itu tadi. Ataupun setengah jam itu tadi. Yang mana saya nak sebut parti yang perlu uh, ataupun yang mengugut cerai untuk kekal berkuasa ni adalah bukan parti Islam. Saya, saya Itulah parti yang takut pada kebenaran. Itulah parti yang bersifat seperti Firaun yang memaksa uh, orang ni untuk ikut dia selesa-selesa. Jadi itulah kot sedikit dalam tempoh uh, yang singkat kita tengok apa isu-isu yang berlaku berlegar pada hari ini uh, dan mungkin uh, boleh jadikan sebagai satu pengajaran kepada kita semua selesa-selesa. <laughs> anda menjana politik sekular baca ayat ayat 36 dalam surah az-zukhruf bacakanlah, kanlah tepikkanlah di sini betul tu dia orang buat macam main pondok-pondok zaman budak-budak itulah saya punya pandangan sebab, sebab saya pun baru baca saya bagi pada ringkas saja berkaitan tentang talak yang terkandung dalam sumpah bai'ah untuk jadi calon PAS dan pada saya ini adalah satu perkara yang sangat kejam. Ini satu perkara yang kita perlu educate masyarakat orang ramai bahayanya talak ni apa perkara ini sebab dia akan memberi kesan yang tidak baik khususnya menjejaskan agama Islam. Itu pada pandangan saya. Kawan Mahdi ke? Oh, iyalah. Anda menjana politik sikit. Orang bincang talak. Sumpah baik. Ah, dia bincang sekular. Kan? Kalau kita masuk bab lain nanti kan. Kalau kita jawab dia punya Pertanyaan ini kita kaitkan dengan kezaliman dan sebagainya. Dia konak kat lain pula. Itulah saya pun pelik. Kan? Hari ini soalan pertamanya suruh ulas pasal talak. Yang kita berbincang sama-sama. Saya pun turut sama cari kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh pimpinan-pimpinan PAS. Dan saya dah jumpa banyak termasuklah uh, surat akuan sumpah tu tadi. Yang berbeza di Terengganu lain di Kelantan lain. Sorry di Kelantan lain di tempat lain tak sama.